Jurubahasa, ada berapa kes pada hari ini? Ya, Tuan. Ada satu kes untuk sebutan. Teruskan, Jurubahasa. Di dalam Mahkamah Seksyen Keluang, Johor Kes No. 2408-2021, pendakwa raya melawan tertuduh iaitu Hamid bin Dawid. Dan hakim saya Farah Nabila Muhammad, pendakwa raya yang akan menjalankan pendakwaan kes ini dan rakan yang bijaksana Rosti Ahmad Ali bagi pihak pengguam bela. Tertuduh hadir berada di kandang. Saya mohon izin agar tertuduh dibacakan kepada tertuduh. Tuan Hakim. Jurubahasa, sila bacakan pertuduhan. Tertuduh Hamid bin Daud. Ya, saya. Saya akan bacakan pertuduhan. Bahawasanya kamu, Hamid bin Daud, pada hari Selasa 14 Mei 2021, jam 3.30 petang, bertempat di Kampung Simpang Regam, didapati telah merogoh kanak-kanak perempuan yang dirahsiakan identiti di belakang sebuah rumah di Kampung Simpang Regam. Kesalahan dilakukan ke atas orang kanak-kanak perempuan. Yang demikian, kamu telah melakukan satu kesalahan yang boleh dihukum di bawah Seksyen 376-2 Kanun Keseksaan. Adakah kamu faham dengan pertuduhan ini? Tidak, Tuan. Apakah itu Seksyen 376-2? Mengikut Seksyen 376-2 mengatakan bahawa bagi kesalahan merogol, apabila tertuduh didapati bersalah, tertuduh boleh dikenakan hukuman penjara selama tempoh tidak kurang daripada 10 tahun dan maksimum 30 tahun beserta sebatan dan juga boleh dikenakan denda. Adakah kamu faham dengan pertuduhan yang dibuat ke atas kes kamu? Izinkan saya untuk berbicara dahulu dengan pengkuang saya, Arif. Tuan Hamid, sekiranya anda mengaku salah, anda akan terus dijatuhkan hukuman tanpa apa-apa perbicaraan, iaitu tiada saksi akan dipanggil untuk memberi keterangan dan ada kemungkinan anda disabitkan dengan hukuman yang maksimum. Hukuman yang dijatuhkan juga adalah muktamad. Anda tidak boleh sebelum hakim menjatuhkan hukuman membuat permohonan bagi mengurangkan kesabitan ke atas anda. Adalah lebih baik sekiranya anda mengaku salah jika anda tidak mempunyai pembelaan. Jika anda memilih untuk dibicarakan, anda secara tidak langsung mengatakan anda tidak bersalah. Anda harus memanggil saksi atau membawa bukti untuk menunjukkan anda tidak bersalah. Pihak pendakwa juga akan memanggil saksi untuk memberi keterangan mereka. Tidak digalakkan anda meminta dibicarakan sekiranya anda tidak mempunyai apa-apa pembelaan. Saya mengaku saya tidak bersalah, Yang Arif. Tuan Jurubahasa, pihak pembelaan sudah bersedia untuk kes dipanggil semula. Di dalam Mahkamah Seksyen Keluang, Johor Kes No. 2408-2021, pendakwa raya melawan tertuduh iaitu Hamid bin Dawid. Bagaimana, Tuan Hamid? Kamu mengaku bersalah atau minta dibicarakan? Saya memilih untuk dibicarakan, Yang Arif. Bahawasanya kamu, Hamid bin Daud, pada hari Selasa 14 Mei 2021, jam 3.30 petang, bertempat di Kampung Simpang Regam, didapati telah merogoh kanak-kanak perempuan yang dirahsiakan identiti di belakang sebuah rumah di Kampung Simpang Regam. Kesalahan dilakukan ke atas orang kanak-kanak perempuan. Yang demikian, kamu telah melakukan satu kesalahan yang boleh dihukum di bawah Seksyen 376-2 Kanun Keseksaan. Adakah kamu, Hamid bin Daud, mengaku bersalah atau minta dibicarakan? Saya mengaku tidak bersalah dan saya mahu dibicarakan, Yang Arif. Baiklah, pihak pendakwa raya, adakah kamu telah bersedia untuk prosiding selanjutnya? Ya, Yang Arif. Pihak pendakwa raya akan mengemukakan seorang saksi pendakwaan. Kami memohon kebenaran mahkamah yang mulia ini untuk memanggil saksi iaitu Siti Ahmad untuk memberikan keterangan. Asalnya saya, Siti Ahmad. Dengan sesungguhnya dan suci hati, mengaku bahawa segala keterangan yang saya akan nyatakan dalam pembicaraan ini adalah benar. Tidak ada yang tidak benar, melainkan yang benar belaka.
Izinkan saya, Ya Arif. Saksi sila nyatakan kepada mahkamah. Ini nama, umur dan pekerjaan anda. Nama saya Siti Ahmad. Berumur 30 tahun. Sekarang saya merupakan pembantu tadika. Terima kasih Puan Saksi. Menurut rekod penyiasatan, saksi merupakan orang yang membuat aduan kejadian tersebut. Adakah benar? Ya, benar. Bolehkah saksi ceritakan kepada mahkamah secara menyeluruh tentang kejadian tersebut? Baiklah. Pada 14 Mei 2021, saya merupakan seorang saksi. Kira-kira dalam pukul 3.30 petang, saya melihat ada seseorang lelaki yang menaiki van hitam sedang memerhati seorang kanak-kanak. Kemudian? Selepas itu, saya lihat kanak-kanak keluar dari kedai mejek dan melihat lelaki itu mengekori kanak-kanak tersebut dengan bertanyakan hendak ke mana. Kanak-kanak tersebut menjawab ingin pulang ke rumah lalu menaiki van yang dimiliki lelaki itu. Kemudian saya mengekori van itu dan dia membawa kanak-kanak berkenaan ke sebuah bilik di sebuah rumah usang. Namun, saya melihat kanak-kanak tersebut keluar tanpa pakaian serta sedang menangis. Baiklah, terima kasih Puan Saksi. Ya Arif, setakat ini dahulu. Pendapat Raya, ada apa-apa soalan bagi saksi ini? Ada, Ya Arif. Puan Saksi, apakah sebab yang membolehkan Puan membuat konklusi bahawa tertuduh adalah suspek utama kes ini? Saya tidak mahu membuat keputusan secara terburu-buru tanpa bukti yang kukuh. Berdasarkan pemerhatian saya, saya yakin bahawa tertuduh adalah orang yang bersama mangsa. Baiklah, anda boleh keluar. Baiklah, setelah mendengar hujah kedua-dua belah pihak, iaitu pihak pendakwa raya dan pihak pembelaan, mahkamah dengan ini memutuskan bahawa terdapat kes prima facie di pihak pendakwa raya berdasarkan faktor-faktor ini. Saya berpuas hati dengan saksi-saksi yang dikemukakan oleh pihak pendakwa raya. Pihak pendakwa raya telah berjaya membuktikan kewujudan elemen aktisius dalam kes ini. Ini dibuktikan dengan keterangan-keterangan daripada kesemua saksi pihak pendakwa raya. Saya mendapati tiada sebarang keraguan dalam pembuktian ini. Kedua, keterangan saksi daripada pihak pendakwa raya amat meyakinkan dan ianya jelas menunjukkan perbuatan yang menyebabkan kes rogol yang dilakukan oleh tertuduh. Oleh yang demikian, dengan ini mahkamah memutuskan bahawa terdapat kes prima facie di pihak pendakwa raya dan dengan ini mahkamah mengarahkan supaya tertuduh tampil membuat pembelaan. Jurubahasa, 10 Jun 2021 yang Arif. Baiklah, dengan ini mahkamah bersidang semula pada 10 Jun 2021 pukul 9 pagi. Ya Arif, pihak pengguam bela memohon kebenaran mahkamah untuk memanggil saksi pembelaan yang terakhir iaitu tertuduh dalam kes ini iaitu Hamid bin Daud. Tuan Hamid, kamu diberi tiga pilihan oleh undang-undang. Pertama, kamu boleh memilih untuk berdiam diri. Jika kamu memilih pilihan ini, kamu tidak boleh memberikan apa-apa keterangan dan kamu juga tidak boleh disoal. Pilihan kedua, kamu boleh memberikan keterangan tanpa mengangkat sumpah. Jika kamu membuat pilihan ini, kamu hanya boleh memberikan keterangan tetapi tidak boleh disoal balas. Manakala pilihan ketiga, kamu boleh memberi keterangan dengan bersumpah serta kamu boleh disoal balas. Ya Arif, anak guan kami memilih pilihan ketiga iaitu dia akan memberi keterangan bersumpah. Baiklah, kita teruskan dengan proceeding ini. Bahawasanya saya Hamid bin Daud ingin menyatakan bahawa apa yang saya nyatakan di dalam perbicaraan ini adalah benar dan tidak ada yang tidak benar melainkan yang benar-benar Melaka. Izinkan saya ya Arif. Tuan Hamid, di manakah anda berada pada 14 Mei 2021 waktu petang? Ketika itu, saya berada berhampiran di kedai runcit. Apa yang anda lakukan pada hari dan waktu tersebut? Saya sedang menunggu seorang kanak-kanak. Adakah kamu ingat apa yang kamu lakukan pada ketika itu?
Apa yang saya ingat pada ketika itu ialah saya sedang berada di berdekatan dengan kedai runcit. Kemudian saya mematikan kanak-kanak yang berada di dalam kedai runcit itu. Kemudian saya mengekor kanak-kanak tersebut lalu menanyakan kepadanya ke mana ianya mahu pergi. Kemudian saya membawanya ke belakang rumah usang. Baiklah, Ya Arif. Setakat ini sahaja, saya tidak ada soalan lagi untuk saksi ini. Saya minta agar anak guam saya dibebaskan. Baiklah, anda boleh keluar. Izinkan saya, Ya Arif. Terdapat dua konklusi. Pertama yang dapat kami simpulkan iaitu pertama, kami berjaya membuktikan bahawa wujudnya elemen Adolfus di pihak tertuduh. Perbuatan beliau merogol seorang kanak-kanak perempuan yang menyebabkan masih mengalami ketakutan serta menangisi tempat kejadian. Fakta ini dibuktikan oleh keterangan-keterangan saksi Puan Siti Hamad yang berjaya membuktikan segala bukti-bukti dari tempat kejadian adalah milik tertuduh. Oleh itu, tertuduh merupakan orang yang menyebabkan mangsa menjadi ketakutan. Kedua, keterangan tertuduh beliau mengatakan yang benar bahawa beliau ingat tentang apa yang terjadi pada 14 Mei 2021 apabila disoal oleh pihak yang bertugas. Sebaliknya, beliau dapat menceritakan secara terperinci mengenai perbuatan merogol mangsa. Walau bagaimanapun, penyerah keputusan sama ada wujudnya elemen meres dalam kes ini berdasarkan bukti-bukti yang telah dikemukakan. Pihak pendakwaan hanya perlu mengemukakan seminim yang mungkin bukti-bukti yang boleh mengabitkan tertuduh dalam kes ini. Dan pihak pendakwaan telah percaya mengemukakan segala bukti yang menunjukkan elemen atas res dan miris. Oleh yang demikian, terbukti bahawa tertuduh Ahmad bin Daud merupakan perogol kepada kanak-kanak perempuan tersebut. Justeru, pihak pendakwaan memohon budi bicara mahkamah untuk mempertimbangkan teliti jenayah tertuduh dan demi mengekalkan prinsip keadilan dalam undang-undang, tertuduh sewajarnya disabitkan kesalahan di bawah Seksyen 376 Haluan 2 kesesaan yang mempengaruhi hukuman penjara tidak kurang daripada 10 tahun dan maksimum 30 tahun berserta sebatan. Sekian, terima kasih. Izinkan saya, Ya Arif. Di dalam kes ini terdapat beberapa konklusi utama. Pertama, pihak pengguam bela berjaya membentuk asas pembelaan. Seksyen ini menyatakan bahawa sesuatu perbuatan jika dilakukan oleh seseorang pada masa tersebut tidak sedar akan perbuatannya dan tidak tahu bahawa perbuatannya adalah menyalahi undang-undang, tidak dikira sebagai satu jenayah. Undang-undang ini adalah satu undang-undang dengan keterangan saksi iaitu Puan Siti Ahmad. Ianya jelas menunjukkan bahawa anak guam kami pada waktu kejadian betul-betul tidak sedarkan diri dan tidak tahu bahawa perbuatannya adalah menyalahi undang-undang. Kedua, keterangan saksi-saksi kami tentang anak guam kami malahan hasil daripada keterangan-keterangan saksi pihak pendakwa raya seperti Puan Siti Ahmad juga turut membantu pihak pembelaan di mana ianya membuktikan anak guam kami bersalah. Kenyataan ini juga disokong oleh saksi kami. Pendakwaan membuktikan elemen mens rea manakala pihak pembela telah berjaya membuktikan bahawa tertuduh kami bersalah. Bagi kami, pihak pembela memohon mahkamah membebaskan Hamid bin Ahmad daripada sebarang liability jenayah. Sekian, terima kasih. Baiklah, mahkamah ditangguhkan untuk membuat keputusan. Setelah mendengar hujah-hujah dari kedua belah pihak, terdapat beberapa hujah yang telah dapat disimpulkan di dalam kes ini, iaitu
Pertama, keterangan tertuduh membentuk asas pembelaan beliau tetapi pihak pendakwaan cukup dalam memeriksa balas tertuduh berkaitannya. Peraturan amnya adalah untuk memeriksa balas seorang saksi mengenai bahagian yang penting adalah merupakan satu bentuk penerimaan terhadap keterangan saksi. Oleh itu, tertuduh sebagaimana yang digambarkan mestilah diterima oleh pihak pendakwa. Tambahan lagi, keterangan tertuduh disokong oleh saksi pihak pembelaan yang memutuskan bahawa pada masa kejadian, tertuduh mengetahui bahawa apa yang beliau lakukan telah menyalahi undang-undang. Kedua, persoalan sama ada satu pembelaan dikemukakan atau tidak adalah satu perkara untuk diputuskan oleh mahkamah. Bahkan, tidak ada apa-apa keterangan membantah yang dikemukakan oleh pihak pendakwaan untuk mencabar keterangan iaitu saksi pembelaan. Ketiga, keterangan yang dikemukakan oleh pihak pendakwaan merupakan keperluan minimum untuk memutuskan bahawa satu kes prima facie telah dibuat dan tiada keterangan telah dikemukakan oleh pihak pendakwaan untuk menjelaskan keadaan yang membawa kepada merogol kanak-kanak perempuan. Tiada keterangan juga telah dikemukakan oleh pihak pembelaan untuk menimbulkan keraguan atas keterangan yang telah diberikan oleh saksi-saksi mengenai hubungan dingin antara tertuduh dan kanak-kanak perempuan tersebut. Setelah mendengar kedua-dua belah pihak iaitu pihak pendakwa raya dan pihak pembelaan, mahkamah dengan ini memutuskan bahawa tertuduh Hamid bin Daud bersalah dan menerima hujah-hujah pihak pendakwaan. Maka dengan itu, mahkamah menjatuhkan hukuman penjara 18 tahun dan 6 sebatan terhadap Hamid bin Daud. Sekian, terima kasih.